Assalamualaikum and hello everyone. Welcome to semester 2. Okay, so this is physics. So our code for physics subject for semester 2 is SP025. So berbeza dengan semester pertama, kita gunakan SP015. Untuk semester kedua, kita just gantikanlah. Okay, dengan 2. So SP025. Okay, our first topic in physics subject for semester 2 is electrostatic. Okay, so first learning outcome for chapter 1, 1.1 is Coulomb's law. So let's look at the definition for Coulomb's law first. Okay, so Coulomb's law states that the magnitude of electrostatic force between 2 point charges is proportional to the product of charges. Okay, 2 point yang pertama, force is proportional to the product of charges. Dan yang kedua, force is inversely proportional to the square of the distance between the two charges. Between them referring to the charges lah. Okay, kita fokus kepada dua charge sekarang. Okay, so kita keluarkan dulu point penting. Yang pertama, the electrostatic force is directly proportional to the product of two charges. Okay, product of charges. So maksudnya kita akan ada dua charge. Charge yang pertama, kita label as capital Q, dan charge yang kedua, kita label as small q. Okay, so dia directly proportional lah. And then point yang kedua tadi, dia kata inversely proportional to the square of the distance between them. So, masih lagi force. Okay, inversely proportional. Okay, kalau inverse, kita kena buat 1 over lah. Okay, square of the distance between them. Kalau distance, kita gunakan simbol R to represent the distance between the two charges. So, dia akan jadi square. R square. So, ini adalah dua point penting dalam Coulomb's law. Okay, force is directly proportional to the product of two charges. Boleh juga mention two charges. Dan yang kedua, force is inversely proportional to the square of the distance between the two charges. Okay, so dia punya full formula untuk Coulomb's law ada dekat dalam table dekat bawah ni. So, ini kita punya equation. Okay, so equation yang pertama, F equals to KQQ over R square. Kita combinekan kedua-dua point penting dekat sini. Okay, yang mana dia directly proportional to the product of two charges dengan inversely proportional to the square of the distance between the two charges. So, bila kita combinekan jadikan dia satu equation, dia akan wujud satu constant K dekat sini. So, F equals to KQQ over R square. Okay, di mana F adalah kita punya force. Okay, so saya highlightkan sedikit apa maksud setiap kuantiti dekat dalam equation Coulomb's law ni. F adalah kita punya force dan of course unit dia adalah Newton. QQ, okay, so QQ adalah magnitude of the charge. Okay, so ini mungkin benda baru untuk awak sebab charge kita tak pernah lagi gunakan. Okay, so kita ada capital Q dan kita ada small q. Kedua-duanya adalah charge. Dia punya unit adalah Coulomb, capital C. Kemudian kita ada R dekat dalam formula, represent the separation distance between the two charges. Okay, so bila ada dua charge, positif-positif for example, kita nak tahu berapa jarak antara kedua-dua charge ni. Okay, dan unit dia adalah SI unit meter. Okay, so tadi saya kata bila kita nak jadikan dia satu equation dalam Coulomb's law, kita kena wujudkan satu constant yang dipanggil sebagai K. Okay, so K dekat sini adalah electrostatic constant. Dan dia ada value lah 9 exponent 9 dan unit dia agak panjang lah dekat situ. Okay, so unit ni boleh derive daripada formula tu sendiri. Okay, sebab kita ada Newton, kita ada Coulomb, kita ada meter. Okay, so itu adalah K, electrostatic constant. Kadang-kadang kita boleh panggil dia sebagai Coulomb's constant, electric constant pun boleh. Okay, so itu adalah K. Dan K ini kita boleh, dia ada specific formula untuk K. Okay, so dia ada specific formula untuk K. Actually, dia small k, bukan capital K. 1 over 4 pi epsilon naught. Okay, so kalau perasan, dalam formula yang sebelah ni, 4 pi epsilon naught ni, digantikan dengan K tadilah. Okay, digantikan formula K equals to 1 over 4 pi epsilon naught. Dan dia jadikan equation ni. So actually kedua-dua equation ni adalah sama. Cuma kalau kita nak gantikan constant K tu dengan specific formula dia, kita boleh jadikan dia 1 over 4 pi epsilon naught. Okay.
So 4 pi epsilon naught ni, 4 pi tu 4 adalah constant, pi pun constant, dia ada specific value. Dan epsilon naught ni pun dia ada constant value juga. Dia adalah permittivity of free space whether in vacuum or in air. So dia ada specific value juga. So sama ada nak gunakan formula yang pertama pun boleh untuk dapatkan force dan formula yang kedua pun boleh untuk dapatkan force. So kena hati-hati dari segi penggunaan constant dekat sini. Sama ada nak gunakan K punya nilai ataupun epsilon naught punya nilai pun boleh lah. Okay. Usually kita just guna K lah. Tak payah kita kira banyak kan. Okay. So itu adalah Coulomb's law punya equation. Okay. So senang sangat nak ingat point-point dalam Coulomb's law ni ada dua je point. Saya highlightkan lagi sekali. Force directly proportional to the product of two charges and force inversely proportional to the square of the distance between them. So jangan lupa square dekat sini. Okay, kadang-kadang kita terlupa adanya square dekat situ. So itu adalah formula untuk dapatkan nilai force between two charges. Okay, dan kita tahu charge, it could be positive charge, it could be negative charge. Okay, so hanya ada dua je lah, sama ada positive charge ataupun negative charge. So kalau neutral kita tak panggil charge lah. Okay, so sama ada positif atau negatif. Okay, so next adalah kita nak tengok direction of force yang kita kira menggunakan Coulomb's law tadi. So QQ, capital Q and small q adalah charge. Okay, so charge could be positive or negative macam saya mention tadi. Contohnya kita tengok dekat bawah ni. Kita ada charge yang pertama, capital Q adalah charge yang pertama, so dia adalah positive charge. Positive charge. Small q adalah charge yang kedua, juga positive charge. So dekat sini kita tahu, kalau both charges are positive, so dia akan experience repulsive force. Okay, dia akan tolak antara satu sama lain. So dia akan repel each other, so dia akan experience repulsive force. Okay, jadi untuk kita lukiskan direction of force, of course, senanglah nak lukis repel. Satu mesti ke kanan. Sebab dia nak repel Q yang pertama tadi. Okay, yang ni pun mesti ke kiri. Sebab dia nak repel charge yang kedua tadi. Okay, dan bear in mind, cara untuk lukiskan, nak sketch this direction of force, dia mesti along the same line that joining the two charge. Okay, so kalau line kita ni adalah horizontal, jadi force tu mesti horizontal juga. Okay, so tak boleh lukis dia macam ni lah, walaupun dia repel. Tak boleh. Okay, so dia mesti along the same line that joining the two charge. That's why kita punya force tu along horizontal juga. Okay, so itu adalah contoh repulsive force. Okay, contoh ni repulsive, saya tulis. Yang bawah ni adalah contoh attractive force. So, apa contoh attractive force? Mestilah charge yang berlainan. Sebab kita tahu opposite charges attract, same charges repel. Okay. So contohnya charge yang pertama dekat sini adalah positif dan charge yang kedua adalah negatif. So obviously they will attract each other. And how to sketch the direction of force? Okay, make sure buat dulu dotted line yang joining the two charges. So senanglah. Force kita nak lukis, dia mesti attract towards each other. So setiap charge akan ada force. Okay, setiap charge akan ada force. Jangan gabungkan force ni. So setiap charge ada force dia sendiri. Okay, dan untuk kita kira nilai force ini, okay, nilai force ini kita boleh gunakan Coulomb's law. K, Q, Q over R square. Okay, K ada nilai dia, Q ada nilai dia, Q adalah magnitude of charge dan unit dia adalah, kita double check Coulomb dekat sini tadi. So, mungkin 20 Coulomb ke, 10 Coulomb ke, so kita boleh substitute. Dan R adalah dia punya separation distance. Okay, so macam mana pula dengan charge yang negatif? Perlu tak kita masukkan? Contohnya, charge dekat sini, dia adalah negatif. Okay, dan usually nilai dia akan ada negatif lah. 10 Coulomb for example. Perlu tak kita masukkan nilai negatif ni ke dalam formula? Tak perlu. Okay, no need negative sign in Coulomb's law. Okay, so kita boleh ignore this negative sign dalam Coulomb's law. Yang kita nak fokuskan sahaja magnitude of force. Macam mana pula kita nak tahu dia punya direction? Nak tahu dia punya direction, kita tengok je lah. Kalau kedua-dua charge tu
positif, dia akan repel. So, senang je kita nak tahu direction dia. Satu kanan, satu kiri. Tengok sahaja kepada sign of charge. Kalau kedua-dua positif, negatif, satu kanan, satu kiri juga, tetapi dia attract. So, nilai force tu akan sama sebab dia melibatkan dua charge yang sama. Okay, yang berbeza adalah direction sahaja. Okay, usually direction dia mesti akan opposite. Okay, sama ada repel ataupun attract, dia mesti akan opposite lah. Okay, so ini tally dengan Newton's third law, action reaction yang kita dah belajar dulu dalam chapter 4 semester 1. Action reaction, when there is an action, there will be a reaction, same magnitude, opposite direction. Okay, so macam saya kata tadi, force tu akan sama nilai dia, magnitude dia akan sama, tetapi direction sahaja yang opposite. Okay, kadang-kadang ada yang suka untuk labelkan force tu untuk setiap charge dia. Okay, contohnya kat sini, kita ada charge 1, charge 2. Okay, 1, 2. Okay, ini dia akan experience repulsive force kan. Okay, jadi kat sini dia boleh labelkan F12. Okay, apa maksud F12 dekat sini? Dia adalah force on 1. Okay, on charge yang pertama datang daripada charge yang kedua. Okay, disebabkan ada charge kedua lah dia experience force kan. Okay, sama juga yang ni, F21. Okay, force on charge 2 from charge 1. Okay, ataupun due to charge 1. Okay, dalam case ni dia buat negative sign. Okay, just nak menunjukkan kedua-duanya opposite lah. Okay, so dia boleh jadi F12 equals to negative F21 or negative F12 positif F21. So, salah satu mesti positif lah. Dalam case ni, sepatutnya F21 ni positif lah sebab dia ke kanan kan. Okay, ini adalah contoh yang saya bagi sahaja. Okay. Alright, so itu adalah labeling, subscript untuk setiap force. Dan kalau melibatkan dua charge tak penting sangat tau. Sebab nilai force ini dan force ini memang sama. Sebab hanya ada dua charge. Tapi bila melibatkan charge yang ketiga, ada charge lagi satu, itu penting labeling tu. Nanti kita tengok, okay, detail. Okay, so let's look at example 1 here. Macam mana kita nak apply Coulomb's law. Given 2 point charges, we have Q1 and we also have Q2. Q1 adalah positive 85 microcoulomb. So, saya nak labelkan. Micro means exponent negative 6 lah. Okay. Q2 adalah negative sebab dia negative charge. Micro juga, so negative 6 coulomb. Separated by a distance of 3.5 cm as shown. So, dia ada bagi R dekat situ. Dan R memang akan measure daripada tengah ke tengah. Okay. R tu memang measure daripada tengah ke tengah. So, selalunya dia akan bagi nilai R yang measure daripada tengah charge kepada tengah charge. Okay. So, soalan pertama, dia minta magnitude and direction of force Q1 exerts on Q2. Q1 exits on Q2. Yang kita nak highlightkan adalah on Q2. So, force apa yang ada on Q2? So, kita nak lukiskan force ni terlebih dahulu. Okay. So, Q2 is negative, Q1 is positive. So, they will experience attractive force. Okay. So, kita nak lukiskan force on Q2 sahaja. Kenapa saya lukis ke kiri? Sebab dia akan attract to Q1. Okay. So, ini adalah force yang untuk soalan A. Okay, so nak label as F2 boleh, nak label as F1 pun boleh. Okay, tapi sebab ada dua charge, so tak perlu label pun tak apalah. Okay, so force yang kita nak fokus adalah on Q2. So jangan lukis on Q1. Sebab dia kata force on Q2. Q1 exits on Q2. So Q1 yang akan menyebabkan ada force on Q2. Okay, so that's why kita lukis force tu pada Q2 lah. On Q2. Yang tu kita nak fokuskan. Okay, so dan kita tahu dia adalah ke kiri. So, kita boleh kira terus berapa nilai force ini menggunakan Coulomb's law. Q1, Q2. So, saya gantikan QQ tu kepada ikut situation soalan. So, dia ada Q1, Q2 over R square. So, masukkan K, masukkan Q1 kita berapa. Ini adalah Q1 kita, ini adalah Q2 kita. Perlu tak masuk negative sign? Tak perlu masukkan negative sign. Okay? Tak perlu masukkan negative sign. Okay? So, saya highlight kat sini sikit. Berapa? 85 micro 50
Micro over 3.5 dalam cm tu kena convert pergi meter. Square, jangan lupa. So, kat sini, no need negative sign untuk Q yang kedua. So, boleh kira terus berapa nilai force kita kat sini dan unit di Newton. Soalan minta bukan saja magnitude tetapi direction juga. So, kita kena tahulah direction dia to the left. Macam mana tahu to the left? Sebab kita dah tahu dah daripada awal tadi dia akan attract. So, itu adalah force yang pertama. Okey, soalan seterusnya. Determine the electric force that Q2 exerts on Q1. Okey, sekarang on Q1 pula. So, on Q1, jangan lukis dekat Q2. Okey, kita akan lukis dekat Q1 pula. Okey, so kanan ke kiri? Of course, dia akan ke kanan sebab dia juga akan attract. So, ini adalah force untuk B. Okey, ini adalah force untuk soalan B. Dan obviously, dia punya direction ke kanan. Dan disebabkan hanya ada dua charge, logiknya, force ni adalah action-reaction. Same magnitude but opposite direction. Okay, dan nilai dia akan samalah. Okay, itu untuk example 1. Okay, so let's look at example 2 here. Okay, so ni dah melibatkan 3 charge. So dia akan lebih complicated tapi kita apply je basic concept yang kita dah belajar. So these 3-point charges lie along the x-axis as shown. Calculate the magnitude and direction of the total electric force exerted on Q2. That's why saya banyak kali highlightkan. Dia exert on siapa. So, yang kita nak lukis adalah on Q2. Okay, yang kita nak lukis adalah on Q2. Jangan lukis dekat charge yang lain. Kita fokus kepada soalan, dia nak exert on Q2 sahaja. Okay, so force yang pertama. Kita fokus kepada force yang pertama. Datang daripada mana? Kita tengok dia datang daripada Q1 dulu. Okay, datang daripada Q1 dulu. So, positif. Q2 positif, Q1 pun positif. Jadi, dia akan repel. Okay, dia akan repel. So, kalau nak repel, mesti kita kena lukis dia ke sini. Okay, so mesti kita kena lukis dia ke sini. Okay, straight lah. Kita kena lukis dia ke sini. Okay, perlu tak saya lukis repulsive force lagi satu? Tak perlu. Sebab saya dah kata hanya fokus kepada Q2 sahaja. So, jangan lukis dekat Q1. Sebab kita nak kira force on Q2 sahaja. Berapa banyak force yang acted, yang exerted on Q2. Okay, so itu force yang pertama. Okay, kita boleh juga label dia as F1. Okay, kat sini kita kena pandai label kan sebab dia dah lebih daripada 2 charge. Dah lebih daripada 2 charges. Jadi better untuk kita labelkan. Kenapa saya label as F1? Sebab dia datang daripada Q1. Okay, jadi senang untuk saya labelkan F1. Okay. Alright, so kita boleh kira F1 ni dan kita tahu direction dia ke kanan. So macam mana nak kira? Saya gunakan warna hijau juga. F1 represent K. Ada 2 charge yang kita kena pasti. Of course, charge dia adalah Q1 dan Q2. Okay, saya gunakan simbol yang digunakan dalam diagram. Dan R yang kita gunakan adalah antara charge R1, 2. Charge 1 dan juga charge 2. Okay, sebab kita ada lagi satu charge 3. Kalau kita tak label, dia akan confusing. Charge yang mana ni? Distance yang mana yang kita nak gunakan? Okay, so F1 adalah force antara Q1 dengan Q2. Tapi dia acted on Q2 daripada Q1. Okay, so korang boleh labelkan lah. Korang boleh substitutekan K, berapa K1, berapa Q1, berapa Q2, berapa R12. So R12 yang mana? R12 obviously inilah. Ini adalah R12. So kita boleh kira substitute semua nilai yang ada. So saya rasa tinggal substitute je kan. So tak susah pun. Over, just make sure semua dalam SI unit termasuklah R. Dan jangan lupa square. Okay, so itu adalah direction of, itu adalah magnitude of force 1. Dan direction dia adalah to the right. Okay, itu yang pertama. Okay, kita ada lagi satu charge di sebelah kanan. Kita gunakan warna biru. Iaitu Q3. Okay, dan Q3 kita negatif sekarang. So, Q2 pun akan ada lagi satu force. Sebab kita nak totalkan semua force yang ada pada Q2. So, saya gunakan color biru. Okay, jadi force on Q2 from Q3 ataupun due to Q3 plus, sini minus. So, dia akan attract juga. So, ada lagi satu force. So, saya nak labelkan F3.
Kenapa saya labelkan F3? Sebab dia datang daripada Q3. Disebabkan Q3 ada, that's why Q2 ni akan experience force trip. Okay? Jadi maksudnya Q2 ni ada dua force. Force yang pertama adalah F1 yang kita dah kira tadi daripada Q1. Force yang kedua adalah F3 daripada Q3. So F3 ni kenapa dia ke kanan juga? Sebab dia attract. F1 tadi kenapa dia ke kanan? Sebab dia repel. Repel daripada Q1. Okay, F3 kenapa dia ke kanan? Sebab dia attract kepada Q3. Okay, so untuk kita kira F3 punya nilai, of course kita gunakan Coulomb's law dan kita kena determine the charge yang responsible untuk F3 ni. Oh, sorry. Charge yang responsible of course adalah antara Q2 dan Q3. So Q2, Q3 dan R dia adalah 2, 3. Saya lupa nak square kan? Tadi pun lupa. Tapi bila substitute nilai saya dah square. Okay. So kita boleh masukkan nilai untuk setiap value. Q2 is 4. Q3 is 6 over R23 yang mana? Inilah antara 2 and 3. So, ini adalah R23. Berapa? 5.0 exponent negative 2. Jangan lupa square. Okay, kita akan dapat nilai dia dengan unit yang betul dan direction juga to the right. So, maksudnya on Q2 ni tadi ada dua force. Okay, bayangkan objek ada dua force. F1, F3. Dan soalan minta totalkan. Okay, so macam mana nak totalkan? Okay, gunakan basic vector of forces. Macam mana kita nak totalkan forces? Vector quantity kan, force adalah vector. So, kalau dua sama direction, maksudnya total force kita ataupun summation of force kita mestilah hasil tambah F1 plus F3. So, kita kena totalkan lah F1 daripada sini dan F3 daripada sini. Kena tambahkan sebab dua-dua ni ke kanan. Dan end up, direction total force pun mesti ke kanan lah. Okay, sebab individual force pun kanan. Okay, so ini adalah jawapan akhir kita. So, nanti double check dapat tak jawapan akhir ni. Okay, so macam saya kata, saya highlightkan lagi sekali. Kita kena fokus kepada soalan tu dia cakap kepada charge yang mana. On which charge. So, kalau Q2 lukis force pada Q2. Yes, kita tahu Q1 pun akan force. Repel. Q3 pun akan ada force. Attract kepada Q2. Tapi kita tak nak kira. Force ini, kita tak nak kira. No, kita tak perlu kira. Yang kita kira, yang kita nak fokus adalah on Q1. Q2 sahaja, sorry. So, tak perlu lukis force yang lain sebab dia akan confusekan korang. Okay, so itu adalah example tu. So, do we have any other example? No. Ini adalah first subtopic kita, 1.1 Coulomb's law. Macam mana kita nak gunakan formula Coulomb's law dan macam mana kita nak determine the direction of electrostatic force on each charge. Okay, so alright, thank you. Itu sahaja.